lempul orang. Tepuk tangan sikit. Tak sedap. Tak ni tak tahu rekod kan. Terima kasih. Z. Okey, apa jadi dengan para penonton tidak tahu juga lah malam ni. Apa jadi rasa gerpak dikit ni hasil ilham dari Abang Rozi Kemang Berduri. Apa harapan dengan album gerpak dikit ni? Ya, sebenarnya gerpak dikit ni ilham tu bukan seorang lah. Ya. Hasil daripada perbincangan jadilah tajuknya gerpak dikit. Okey. Jadi harapan ambonya gerpak dikit ni akan meletuplah kata kalau tak bersumpah begitu pak pun sumpah berdiri batas baik juga. Apa yang Rozi rasa lain dari album-album yang pernah Rozi cebut? Okey, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada pengarah kita iaitu Roy. Abang Roy yang banyak mengajar ambo walaupun ambo ni orang kata insan istimewa kena BP ni istimewa lah. Kadang-kadang rutin nak BP ambo lah tak boleh. Jadi maknanya kita terima kasih walaupun benda yang kita tak buat, tapi oleh kerana tunjuk ajar dia kita memberanikan diri kita untuk kita buat gapo orang kita tak buat. Jadi kita sentuhan Abang Roy ni rasa ada kelainan. Dan Rozi pun rasa ada kelainan Rozi dengan album sebelum ni. Okey, lagu apa yang dijangka meletup? Okey, dulu Kemang Berduri saya buat dulu sekali. Jadi yang kedua ni saya buat yang kata lain daripada yang lain. Okey, lain apa jadi sebuah tidak cuma ada satu soalan. Apa jadi timur dari peminat di Kuantan dia hantar melalui SMS. Dia bertanya lah ni, kenapa di kulit CD tu Abang Rozi memakai baju goalkeeper? Sebabnya dulu ambo ni main bola yang kecil mula. Dan main bola? Dia main bola. Ambo 3 bulan ambo main bola. Dan kita harap Rozi akan terus menyaingi Sarbini dan juga Apek. Dan malam ini di Stadium Shah Alam sedang rancak pertemuan Terengganu dengan Negeri Sembilan. Di Stadium Sultan Mahmud sedang rancak dengan Jum Heboh. Maka kita di Kukli sedang rancak dengan pelancaran gerpak-gerpak DK bersama M. Rozi. Okey, tamunya mengucap terima kasih kepada semua ke penonton-penonton yang hadir di Dewan Ken Kukli. Dan terima kasih juga kepada syarikat kita tu, pihak Datuk semua dan semua yang terlibat. Lagu yang pertama ni lagu Riza. Walaupun Riza tak ada, tapi aku cuba turun nyanyi lagu Riza. Lagunya tajuk lagu Baru Jumpa. Bila tengokmu hatiku suka, kau dapat senyum, semua mandi lupa. Tak yakin bertemu, oh Yesus bertemu. Seumur hidupku lagi baru jumpa. Tak boleh nyanyi lagu Reza, jangan lupa. Tak boleh, satu nyanyi lagu itu ya. Okey, lagu ambo yang kedua ni lagu beri kisah dia ambo sendiri.
siapa tak kenal lagu Kemang Berduri. Lagu Kemang Berduri ni sudah sinonim dengan apa ni dalam arena di Kebagan. Lagu ni juga menaikkan nama Allah. Kini lagu ni mau buat pembaharuan. Dan kalau rasa nak beli itu, sila dapatkan. Malam ni juga deh. Malam ni pasal murah habis ni. Kalau kedai memang mahal. Kalau beli sini memang murah dah. Kemang Berduri. Ku ingat nasib diri, segupang keme berduri, itu sekeping hati, lupa sedih.